duka, suka duka. Ini kolam renang. Speed dia nak, full speed. Ba. Sini. Sini. Ang. Blacky apa? Ang. Diganggu Blacky. Tuh dia tangkap gambar ni. Ganggu Blacky. Jom pergi. Iya, yang ni pun. Blacky, demam sakit. Dah main dengan ang dah. Jom. Jom. Ang Ni tinggal follow. Bye. Mana Blacky? Blacky tu kat longkang. Hah? Situ lah. Oh, tempat lepak dia. Ha, Ezan letak dia. Tak. Eh? Ezan letak dia. Ezan letak dia. Eh. Lepak kalau. Lepak kalau Ezan letak je kat situ. Ngacau. Kan lelaki. Uyo, kecil. Reza berani pegang ang tak? Ha? Pegang ang-ang. Ha. Kejap, Ezan ambil si Batam. Buat apa? Hilang. Tak. Ganggu ang-ang. Tahu tak, satu hari ang-ang ni dia pernah tu
dia nak mandi, nak basuh muka. Lepas tu tengok-tengok kat dalam bekas tu tak ada air. Lepas tu dia pong je. Tak ada air. Lepas tu dah isi air. Dia pula basuh-basuh. Lepas tu atas kepala dia ada tompak hitam. Nampak tak? Nampak tak? Ui. Nampak tompak hitam? Kenapa tu? Yelah, basuh muka sampai macam tu. Okey. Kita letak atas tu balik. Tengok tu. Itu Blacky. Ingat tak yang diganggu makhluk hitam tu? Dah, tadi dah record dah. Baik. Pergi sana korang-korang. Jangan hitam. Dah gitu ni. Okey. Okey, sekarang ni kita nak tengok ya. Okey. Jom. Ni tinggalkan kat sini. Tinggalkan. Okey, jom kita naik atas. Okey. Hai, saya pengikut. Ni. Hai, saya Ang. Let's go. Let's go. Okey. Ni dah dah. Jap. Kita nak ambil batang apa? Okey, ini kebun Nema. Ni. Mandi yang masuk. Masuk dalam tu. Masuk. Suka duka. Ini kolam renang. Tinggal 7% je. 7%. Habis dah bateri. Habis bateri, bye-bye ke hari ni kita buat banyak sangat video kan. 55 subscriber. Kan? Seronok dia mandi. Betul. Jazab pergi masuk sekali. Woi, terenya panjat. Dia mandi lagi. Jom. Sini. Apa? Masa kita buat diganggu makhluk hitam tu, rumah-rumah kat situ tak ada kan? Suri turun. Jom turun. Okey, ini Ang.
sayang. Jom turun. Balik turun. Okay. Let's go. Sana. Dah bawa dia masuk. Ke mana nak bawa dia? Aduh. Ni termasuk. Go. Go away. Don't come here again. Okay, jadi kita tengok Blackie pula. Ini pengikut kurus. Sakit. Jadi ini Blackie Cika Bum Bum. Blackie. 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 Blackie mana tu? Blackie. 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 Black click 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 Habis dah bateri tu. black click click. Nan. Dan. Oh. Wah. Ke sana nah. Kerja masak. Dan. Aduh, terbalik. Terbalik. Sama ke? Duduk kat dalam ni. Angkatlah. Angkat. Macam mana nak angkat? Hei. Cepat angkat.